Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada murid-murid yang cikgu sayangi sekalian. Cikgu mendoakan agar kamu sentiasa berada dalam keadaan sihat, ceria dan gembira di samping keluarga tersayang. Cikgu juga berharap agar kamu sentiasa bersemangat dan bersedia untuk mengikuti sesi PDPR bersama cikgu pada hari ini. Baiklah, tanpa melengahkan masa, mari kita mulakan. Hari ini kita akan menyentuh berkenaan dengan tajuk Kedaulatan Negara Dicabar. Standard kandungan bagi tajuk ini ialah 7.1 Campur Tangan dan Penjajahan Kuasa Asing. Standard pembelajaran pula ialah 7.1.3 Menyatakan Faktor Kedatangan Kuasa Asing ke Negara Kita. Baiklah, sebelum kita teruskan dengan tajuk kita pada hari ini, mari kita imbas semula topik yang telah kita pelajari sebelum ini. Sebelum ini kita telah belajar tentang tiga istilah penting yang menyentuh tentang kedatangan kuasa asing di negara kita. Tiga istilah penting tersebut ialah campur tangan. Campur tangan bermaksud kuasa asing mencampuri hal ehwal pentadbiran negeri secara langsung. Naungan pula bermaksud perlindungan yang diberikan oleh kuasa asing kepada sesebuah wilayah atau negeri. Dan penjajahan bermaksud kuasa asing menjadikan sesebuah negeri sebagai wilayah taklukan. Kuasa asing menguasai dan mengawal negeri taklukan untuk kepentingan politik, ekonomi dan sosial. Baik, seterusnya, sebelum kita mencapai kemerdekaan, negara kita telah melalui beberapa episod getir, ekoran campur tangan, naungan dan penjajahan oleh kuasa asing. Antara kuasa-kuasa asing tersebut ialah Kuasa Siam di Tanah Melayu. Sebelum kedatangan kuasa dari Barat, kerajaan-kerajaan Melayu terpaksa berhadapan dengan kuasa penjajah serantau iaitu Siam. Ia sentiasa mengambil peluang untuk meluaskan wilayah mereka ke selatan semenanjung Tanah Melayu. Kedah, Kelantan, Terengganu dan Perlis adalah negeri yang termasuk di bawah naungan Siam. Semasa di bawah naungan Siam, negeri-negeri ini harus menghantar ukhti berupa bunga emas. Ia merupakan suatu bentuk jaminan supaya Siam tidak menyerang negeri-negeri tersebut. Kekuasaan Siam ke atas negeri-negeri tersebut berakhir menerusi Perjanjian Bangkok pada tahun 1909. Seterusnya ialah Kuasa Portugis, iaitu dari tahun 1511 hingga 1641. Pada tahun 1511, Melaka jatuh ke tangan Portugis dan dari sini bermulalah tahun Tanah Melayu berada dalam era penjajahan. Melaka telah diserang oleh askar-askar Portugis yang diketuai oleh Alfonso de Albuquerque. Orang-orang Melayu yang diketuai oleh Sultan Mahmud dan putera baginda Raja Ahmad telah berjuang bermati-matian untuk mempertahankan Melaka. Namun gagal sehingga menyebabkan Melaka jatuh ke tangan Portugis. Kekuasaan Portugis ke atas Melaka berakhir dengan kekalahan mereka kepada Belanda pada tahun 1641. Seterusnya ialah Kuasa Belanda, iaitu dari tahun 1641 sehingga 1824. Serangan berterusan Belanda di atas arahan Antonio van Diemen, iaitu Governor General Belanda di Betawi dengan bantuan Kerajaan Melayu Johor, akhirnya membuahkan hasil apabila Melaka jatuh ke tangan Belanda.
Belanda menguasai Melaka dalam satu tempoh yang panjang, iaitu selama 183 tahun. Melalui Perjanjian Inggeris-Belanda, pada tahun 1824, Melaka telah diserahkan kepada British. Seterusnya, kuasa British, iaitu pada tahun 1786, 1824, 1826 dan 1874. Pada tahun 1786, British menduduki Pulau Pinang. Seterusnya, pada tahun 1824, Melaka diserahkan kepada British oleh Belanda melalui Perjanjian Inggeris-Belanda. Pada tahun 1826, British membentuk negeri-negeri selat yang terdiri daripada Pulau Pinang, Melaka dan Singapura. Dan pada tahun 1874, British campur tangan di Perak dan meluaskan pengaruhnya di Tanah Melayu hingga Perang Dunia Kedua. Seterusnya, James Brooke dan keluarganya di Sarawak pada tahun 1841. James Brooke tiba di Kuching pada bulan Ogos 1838 sewaktu berlakunya pemberontakan kaum Dayak menentang Kesultanan Brunei. Penguasaannya ke atas Sarawak bermula apabila dia membantu Raja Muda Hashim untuk menumpaskan pemberontakan kaum Dayak. Sebagai balasan atas bantuannya, dia telah diangkat menjadi Raja Sarawak pada tahun 1841 dengan gelaran Rajah Putih. Selepas kematian beliau, Sarawak telah diperintah oleh keluarga Brooke hingga tahun 1946. Seterusnya, Syarikat Borneo Utara British, iaitu SBUB, pada tahun 1881. SBUB merupakan satu badan yang memperoleh hak untuk mengusahakan tanah di Borneo Utara, iaitu di Sabah. Setelah mendapat piagam diraja, Kerajaan British SBUB mentadbir Sabah pada tahun 1881 sehingga tahun 1946. Kita teruskan lagi dengan pendudukan Jepun pada 1942. Penjajahan Jepun di Tanah Melayu bermula apabila tentera darat ke-25 Jepun menyerang Tanah Melayu pada 8 Disember 1941. Mereka mula mendarat di Kota Baru dan meneruskan misi menjajah melalui jalan darat ke seluruh semenanjung Tanah Melayu. Mereka turut menguasai Sabah dan Sarawak pada tahun 1942. Jepun menyerah kalah kepada British pada tahun 1945. Seterusnya ialah kuasa British, iaitu pada tahun 1945 dan 1946. Selepas Jepun menyerah kalah ekoran peristiwa pengeboman Hiroshima dan Nagasaki, British kembali menjajah Tanah Melayu pada tahun 1945 hingga tahun 1957. Dalam pada itu, keluarga Brooke dan SBUB telah menyerahkan Sarawak dan Sabah kepada British pada tahun 1946. Penguasaan British ke atas Sarawak dan Sabah berlanjutan sehingga tahun 1963. Baiklah, seterusnya mari kita lihat pula tentang faktor kedatangan kuasa asing ke Tanah Melayu. Antara faktor-faktor yang menyebabkan kuasa asing berminat untuk datang ke Tanah Melayu ialah kerana kedudukannya yang strategik.
Kedudukan Melaka yang terletak di laluan jalan perdagangan timur dan barat memudahkan mereka menjalankan aktiviti perdagangan yang melibatkan negara India dan China. Ini menyebabkan Melaka muncul sebagai pelabuhan persinggahan yang penting. Portugis dan Belanda berminat menguasai Melaka untuk mengawal perdagangan rempah di Kepulauan Melayu. Seterusnya, kekayaan hasil bumi dan sumber alam. Tanah Melayu kaya dengan hasil bumi seperti biji timah, biji besi dan emas. Sabah pula kaya dengan sumber alam seperti kayu balak, rotan dan sarang burung. Sementara Sarawak kaya dengan emasnya, sagu dan kapur barus. Faktor seterusnya yang membawa kuasa asing ke tanah Melayu ialah faktor penyebaran agama. Kuasa asing mahu menyebarkan agama Kristian ke serata dunia termasuk tanah Melayu. Raja Portugal pula menggalakkan pelayaran untuk mengembangkan agama Kristian. Seterusnya, kerana revolusi perindustrian. Revolusi perindustrian berkembang di Eropah pada abad ke-18. Keperluan terhadap bahan bentah bagi menampung keperluan sektor perkilangan seperti pembuatan besi dan keluli, pembuatan kereta serta mengentin makanan telah menyebabkan mereka keluar untuk mencari tanah jajahan. Dan faktor yang terakhir ialah kerana kemasyhuran. Cita-cita untuk menjadi kuasa penjajah yang terbesar. Selain itu, mereka juga mahu menempa kemasyhuran untuk diri dan negara. Baiklah, ini sahaja perkongsian cikgu untuk sesi PDPR kita pada hari ini. Baik, untuk lebih mengukuhkan pemahaman kamu terhadap tajuk yang kita pelajari pada hari ini, sila buat latihan dengan mengimbas QR code seperti yang tertera di dalam skrin sekarang ini. Baik, sehingga kita jumpa lagi di dalam sesi PDPR yang akan datang, cikgu ucapkan selamat belajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like, share dan subscribe channel ini untuk belajar lebih banyak lagi topik yang menarik. Jumpa lagi di video yang akan datang.